Seterusnya, gangguan bekalan air tidak berjadual dilaporkan berlaku di beberapa kawasan di sekitar ibu negara sejak beberapa hari lalu. Ini berpunca daripada ketidakupayaan loji rawatan air Sungai Langat untuk membekalkan selepas berlaku peningkatan mendadak permintaan. Dan untuk maklumat lanjut, kita bersama dengan Pengurus Besar Jabatan Komunikasi Korporat Syabas, Priscilla Alfred di talian. Hello Priscilla. Hello. Baiklah Priscilla, apa puncanya ya sehingga berlaku gangguan air di beberapa kawasan di ibu negara? Gangguan ini berpunca daripada permintaan yang agak tinggi pada masa kini dan kapasiti yang dibekalkan oleh loji rawatan Langat pada masa kini tidak dapat menampung permintaan yang begitu tinggi sekali. Adakah, baiklah Priscilla, dengan kemarau yang akan yang sudah pun bermula, adakah Syabas menjangkakan masalah gangguan bekalan air akan berulang kembali di Kuala Lumpur dan juga Selangor? Pada masa kini, Syabas hanya dapat memantau keadaan kerana ini melibatkan situasi demand dan supply, iaitu pada musim kemarau seperti yang dialami sekarang. Selalunya trend adalah banyak orang menggunakan lebih banyak air daripada situasi yang normal. So pada masa kini, Syabas membuat pemantauan yang agak rapi di semua kawasan ataupun semua wilayah. Baiklah, saya nak tanya berapakah ya sebenarnya pengeluaran air, kapasiti pengeluaran air di loji Sungai Langat? Sungai Langat reka bentuk dan kapasiti reka bentuk adalah 386, tetapi pada masa kini loji rawatan air telah pun menghadap tahap maksima, iaitu dalam keadaan overload, iaitu 472, dan tetapi permintaan yang kita mendapati sekarang adalah 473 juta liter sehari yang melebihi kapasiti yang sedia ada. Untuk itu, apakah langkah Syabas ya untuk memastikan bahawa mungkin tidak akan ada lagi gangguan bekalan air di sepanjang musim kemarau ini? Pada masa kini, Syabas hanya dapat memantau keadaan dan juga menghantar bantuan air daripada lori-lori tangki dan juga static tank yang sedia ada. Dan kami ingin juga menyarankan kepada pengguna di kawasan-kawasan yang tidak terjejas agar menggunakan air secara berhemah. Jadi kalau kita mendapat air yang selebihnya daripada kawasan yang tidak terjejas, boleh kami agihkan ke kawasan-kawasan yang terjejas. Baiklah, memandangkan peningkatan permintaan air yang melebihi daripada 100%, adakah situasi yang sama akan berlaku di loji rawatan air yang lain, Priscilla? Pada masa kini, kita tidak boleh bercakap secara pasti, tetapi kita boleh hanya memantau keadaan. Tetapi memang trend yang selalunya berlaku adalah penggunaan air selalunya adalah melebihi kapasiti pada musim seperti ini. Jadi, apakah nasihat anda kepada pengguna, Priscilla? Pada masa kini, hanya untuk menggunakan air secara berjimat cermat sahaja. Ya, terima kasih. Betul. Baiklah, terima kasih banyak-banyak Priscilla Alfred. Itu tadi Priscilla daripada Jabatan Komunikasi Korporat Syabas.